husband dah ada dua orang anak. Waktu tu dia orang kecil lagi. So, I kenal dengan anak-anak I, Yaya dan juga Billy. Tapi sebab I menghormati ibu dia yang sebelah sana, mak-mak yang betul. Jadi, kita tak boleh all the time dengan dia orang lah. First year ke second year, I rasa. Pergi beraya dekat Penang. So, tiba-tiba ada mungkin ada seorang kakak kot, makcik-makcik ni, I pun tak berapa kenal sangat. Tiba dia datang kat I, dia datang, dia terus pegang perut. Dia kata, ni, oh bila nak, ni bila nak ada baby ni, beranak, semua dah ada, anak je tak ada. So, I macam terfikir, tiba-tiba ada rasa macam, ting, satu benda yang rasa macam, yalah Allah, kenapa eh? Aku dah minta macam-macam ni, kau dah bagi ni. Tapi yang satu ni aku minta ni aku tak bagi ni. Kenapa eh? Masa tanya balik. Kenapa eh? Sampai tak ada jawapan. Sampai gaduh, I tension. Suruh suami kahwin lain. Masa tu ada drama-drama AF pula. Korang tahu aku tarik beg keluar daripada lift semualah. Tension sebabnya kita suka budak. Tapi Allah tak bagi jalan tu. So, sampai satu masa, sibukkan diri. So, nak dia adik cerita. Ada doktor datang. Dia offer. Dia kata, Elizad, jom. I nak offer you untuk buat IVF. Oh, I excited gila. Okay. So, bila buat IVF tu, nak bagi tahu dia punya sakit. Ya Allah. Rasa macam, sakit. Kita punya bahagian bawah tu dikoik-koik. Rasa macam, menjerit-jerit ni, dah pegang suami semua kat dalam tu jerit. Minta ampun lah apa benda semua lah kan jerit-jerit. Tak ada rezeki kot. Selang 2 minggu, ingat lagi. Masa dia beritahu pregnant, benda tu sakit setiap hari. Satu pagi tu, saya bangun, bleeding. Bleeding, tumpah darah, saya tengah bleeding, saya cakap apa benda ni kan, dah rasa takut. So, saya jerit panggil husband, pergi hospital. Masa nak dapat result daripada pukul 12 tengah hari sampai petang tu, saya menangis sepanjang masa. Sebab saya pernah rasa kehilangan arwah mama. So, saya cakap saya tak ready yang ni. Sebab saya cakap saya nak baby, saya cakap tolonglah bagi saya satu pun jadilah. Saya cakap. Pukul 4 petang, doktor call. Doktor cakap, Elizad, sabar. Dia cakap. Bila dia cakap sabar tu, saya balik telefon. Sebab saya kena bagi tahu dekat media sosial, I tengah buat IVF. So, I nak orang ingat I berjaya. So, I rasa macam sia-sia sebab sakit. Daripada first day I nak buat tu sakit. Sampai I tak nak bercakap dengan husband I. I tak nak tengok dia. I berkurung. Sampai I bercakap dengan perut I sebab Tok T kata cakap dengan perut I. Walaupun I tahu benda tu tak ada.